Ayam sudah menang banyak busan OPLKKKD. Mamam. Calon PH Pang Sok Tau menang pilihan raya DUN Kuala Kubu Baru meraih 14,000 undi dengan majoriti 3,869 undi. Pengawal pengurus pilihan raya SPR Yohanis Auri Kamarudin mengumumkan kemenangan Pang di pusat penjumlahan undi di KKB malam ini. Sementara itu, calon PN memperoleh 10,131 undi, PRM dengan 152 undi, manakala calon bebas 188 undi. Kedua-dua calon bebas dan PRM yang disebut sebagai pilihan alternatif itu hilang wang deposit. PMS Anwar Ibrahim mengucapkan tahniah kepada Pakatan Harapan dan Kerajaan Perpaduan atas kemenangan calon DAP pada pilihan raya kecil DUN Kuala Kubu baru ini. Sementara itu, pengurusi PN Selangor Azmin Ali yang dilihat koyak rabak mendakwa PN hanya kehilangan 628 undi pada pilihan raya kecil ini berbanding pilihan raya umum lalu. Dia juga berkata PN mengekalkan prestasinya walaupun berhadapan dengan jentera Kerajaan Persekutuan dan Negeri Selangor. Mungkin prestasi yang dimasukkan itu adalah prestasi di celah lato-lato. Amboi, dah kalah pun tak nak mengaku lagi. Mamam. Institut Darul Ehsan IDE merumuskan bahawa kejayaan Pakatan Harapan mempertahankan kerusi Kuala Kubu Baru pada PRK Sabtu lalu adalah disebabkan sokongan pengundi bagi kategori umur 41 tahun ke atas terhadap Kerajaan Madani. Namun, kata pengurus kanan penyelidikan IDE Khairul Arifin Muhammad Munir, Perikatan Nasional masih menjadi pilihan pengundi muda yang berumur kategori 40 tahun ke bawah. Jelas beliau lagi, PN memperoleh 63% daripada undi mereka berusia antara 18 hingga 24 tahun walaupun peratusan keluar mengundi kelompok itu terendah iaitu sekitar 53% sahaja. Kata beliau lagi, faktor penurunan peratusan keluar mengundi dalam kalangan pengundi muda adalah ketidakhadiran mereka di Kuala Kubu Baru sendiri. Pada pilihan raya kecil negeri pada Ogos 2023, kawasan itu mencatatkan peratusan keluar mengundi sebanyak 69.2%. Laporan itu juga menekankan bahawa sebahagian besar pengundi kira-kira 38.55% tidak membuang undi pada hari pengundian. Salah hari mengundi pula. Padahlah koyak sangat, Pakatan Harapan hampir sapu bersih. Mamam. Menurut analisis dalaman DAP, gabungan PH menang 16 daripada 18 daerah mengundi pada PRK Kuala Kubu Baru, peningkatan 3 daerah berbanding pilihan raya negeri tahun lalu. Begitu kata pengarah pilihan raya PH untuk Kuala Kubu Baru, Eng Sezan. Sokongan terhadap Pakatan Harapan merentasi semua kumpulan etnik telah meningkat dalam pilihan raya kecil kali ini. Eng juga menunjukkan sokongan orang Melayu terhadap Pakatan Harapan telah meningkat sebanyak 2.7%. Tambah Eng lagi, sokongan terhadap Pakatan Harapan di kalangan pengundi India dan undi tentera dan polis juga meningkat dengan ketara, masing-masing sebanyak 24% dan 40%. Sementara itu, sokongan PH di dua pusat daerah mengundi, Nigel Garner dan Pertak, turut meningkat sebanyak 24% dan 40.36%, menunjukkan peralihan sokongan daripada pengundi India dan orang asli terhadap Pakatan Harapan. Pakatan Harapan juga turut meraih kemenangan di semua 5 daerah pengundian campuran berbilang bangsa. Mamam.